Assalamualaikum Salam Satu Malaysia Nasional 8 malam ini bersama saya Fathil Hidayat Ghazali Saya Hani Mugili Seperti biasa berikut kita saksikan dahulu paparan utama edisi Isnin 19 Jun Tan Sri Dr. Sulaiman Mahbub Pemangku pengerusi FGV yang baharu 200,000 unit rumah PPA 1M bakal dibina. Malaysia Quran Hour capai objektif. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan Tan Sri Dr. Sulaiman Mahbub sebagai pemangku pengerusi Felda Global Ventures FGV yang baharu. Manakala Tan Sri Muhammad Isa Samad dilantik sebagai pemangku pengerusi Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD. Pelantikan jawatan kedua-dua mereka berkuat kuasa serta merta. Tan Sri Dr. Sulaiman menggantikan Tan Sri Isa yang melepaskan jawatannya hari ini. Peletakan jawatan itu turut disahkan pihak FGV dalam satu kenyataan media. Tan Sri Isa menyatakan hasrat beliau untuk melepaskan jawatan dalam pertemuan dengan Perdana Menteri pagi tadi, yang turut disertai bekas Menteri di jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Idris Jala. Saya dapat sahkan bahawa saya dah bertemu dengan Tan Sri Isa pagi tadi dan juga saya dah bersama dengan Datuk Sri Idris Jala. Uh, dan kita telah bincang dengan mendalam tentang uh, masa depan FGV uh, dan juga uh, masa depan uh, uh, peranan Tan Sri maka uh, Tan Sri dengan uh, uh, rela hati uh, bersuju untuk uh, melepaskan jawatan uh, sebagai pengusi uh, uh, FGB uh, dan tempatnya diganti dengan dan si mabuk sebagai pemangku pengusi. Sementara itu Datuk Seri Najib turut menjelaskan tindakan dalaman akan diambil untuk menentukan proses keadilan terhadap apa yang berlaku terhadap bekas ketua pegawai eksekutif FGV Datuk Zakaria Arshad dan tiga individu lain. Nasib mereka yang kini digantung tugas bakal ditentukan lembaga siasatan FGV selepas semua siasatan selesai. Ini bukan bercerita dia bersalah. Tetapi proses itu perlu kita lakukan Dan bila dah selesai nanti Pihak lembaga pengarah Akan buat keputusan Yang Seadil dan sebaik mungkin Dengan penyusunan Semula ini Mencerminkan hasrat kerajaan Untuk meletakkan FGV di atas Landasan yang lebih kokoh Dari segi pengurusan kerana kita yakin FGV Mempunyai masa depan Perdana Menteri menyatakannya dalam sidang media di Putrajaya. Tan Sri Dr. Sulaiman Mahbub merupakan lulusan bidang ekonomi dari Universiti Malaya sebelum menyambung pengajian di University of London. Berusia 67 tahun, beliau berpengalaman luas selama 38 tahun dalam perkhidmatan kerajaan. Antara jawatan yang pernah disandang beliau termasuk Ketua Pengarah di Unit Perancang Ekonomi EPU Jabatan Perdana Menteri, Pengerusi Telekom Malaysia dan Pengerusi Kumpulan Pemantau Pemegang Saham Minoriti Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia. Tan Sri Dr. Sulaiman juga ialah Profesor Adgung di Universiti Malaya dan Universiti Tun Abdul Razak. Dalam pada itu, Tan Sri Dr. Sulaiman Mahbub yang dihubungi kami berterima kasih dengan pelantikan tersebut. Beliau komited untuk membaiki urus tadbir FGV bagi memastikan prestasi syarikat kembali kukuh. Kami memiliki tugas yang berat dengan Menteri mm -hmm. pertama untuk memperbaiki uh, sistem urus tadbir syarikat berkenaan. Mm. fGV -hmm. Kita akan berisu diatasi dan juga um, kami juga akan melaksanakan untuk memperbaiki yang terpanjang dan uh -huh. juga panjang kewangan dan juga masalah-masalah yang berkaitan dengan SDB uh -huh. supaya SDB menjadi satu institusi atau organisasi yang, yang beribawa di masa depan. Ini. Pembinaan perumahan penjawat awam 1 Malaysia PPA 1M akan ditingkatkan kepada 200,000 unit daripada 100,000 unit menjelang 2020. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata penambahan tersebut merupakan usaha kerajaan bagi memastikan kebajikan serta kesejahteraan penjawat awam terpelihara. Datuk Seri Najib menegaskan kerajaan menyasarkan pembinaan 1 juta rumah mampu milik kepada rakyat termasuk untuk kalangan penjawat awam. Kediaman tersebut dibina bersesuaian dengan saiz keluarga, setimpal dengan kemampuan kewangan mereka dan lengkap dengan kemudahan moden. Selain itu pembinaan yang berkualiti tinggi serta lokasi kediaman yang berdekatan dengan tempat kerja. Pada saya, projek perumahan satu Malaysia awam satu Malaysia selasih ini menepati ciri-ciri yang saya telah sebutkan tadi. Dan saya anggap projek ini adalah antara yang terbaik yang telah pun disediakan oleh pihak kerajaan. Jadi beruntunglah mereka yang dapat rumah kediaman selasih ini. Perdana Menteri berucap pada majlis penyerahan kunci PPA 1M selasih di precinct 17 Putrajaya pada April tahun 2013 kerajaan bersetuju membina 100,000 unit kediaman di bawah PPA 1M di seluruh negara harga PPA 1M yang ditawarkan lebih rendah daripada harga pasaran sebuah unit rumah bernilai antara 150,000 hingga 300,000 ringgit mengikut keluasan Nilai subsidi yang disediakan kerajaan antara RM25,000 hingga RM38,000 seunit bagi PPA 1M di Putrajaya sebanyak 17,530 unit rumah akan dibina melalui tiga fasa, manakala PPA 1M Selasih yang baharu menyediakan 1,000 unit pangsa puri. Berkat kuasa 1 Julai ini cukai barang dan perkhidmatan GST ke atas 60 lagi item makanan akan dibatalkan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia telah merujuk perkara tersebut dengan Kementerian Kewangan untuk maklum balas dan telah membuat keputusan. Ketua Pengarah Kastam Subramaniam Tolasi dalam satu kenyataan berkata pihaknya memohon kerjasama semua pihak supaya mengambil maklum perkara itu. Media tempatan melaporkan lebih 60 makanan tertentu yang berkadar sifar akan dikenakan GST 6% bermula 1 Julai ini selepas merujuk kepada Perintah Cukai Barang dan Perkhidmatan Pembekalan Berkadar Sifar Pindaan No. 2 2017 yang telah diwartakan pada 6 Jun 2017 melalui PU dalam kurungan A-162. Antara 60 item makanan itu termasuk ikan belut, ikan todak, jagung, sayuran sejuk beku, buah-buahan import dan majerin. Umat Islam di 1,660 lokasi seluruh dunia bakal menjayakan World Quran Hour 31 Ogos depan bersamaan 9 Zulhijjah. Di Malaysia, edisi ketiga Malaysia Quran Hour berlangsung hari ini dengan tema bangsa berbudi dan penyayang. Ia berjaya mencapai objektif menzahirkan kesepaduan ummah. Di Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin Putrajaya, lebih 5,000 umat Islam menyertai program Satu Jam Malaysia Quran Awal. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah turut berangkat bagi menzahirkan sokongan. 24 surah dibaca dipimpin 24 tokoh. Di Perlis, program Quran Awal berlangsung di Masjid Alwi Kanga yang turut dihadiri Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man. Sambutan yang diberi menunjukkan objektif menjadikan budaya membaca Al-Quran secara santai dalam kalangan masyarakat tercapai. Program Quran Hour turut diadakan serentak di semua masjid di Negeri Sembilan. Lebih seribu peserta menjayakan program sama di Pusat Islam Universiti Sains Islam Malaysia Usim Nilai, selain Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri dan UITM Kampus Kuala Pilah dan Seremban tiga. Di Kelantan, 590 lokasi turut mengadakan program serupa. Menurut Imam Tua Masjid Muhammad di Kota Baru, Tuan Rosli Cik Soh, sebagai tuan rumah di Kelantan, pihaknya amat menyokong usaha yang dijalankan Yayasan Warisan Ummah Ikhlas itu. Di Selangor, lima qari dan lima qariah memperdengar bacaan pada pertandingan akhir tilawah Braille sempena Quran awal. Muhammad Syafiq Izzuan Muhammad Suhaimi dinobatkan sebagai Johan. Tempat kedua Muhammad Syukri Ismail dan tempat ketiga dimenangi Abdul Majid Muhammad Yusof. Masjid Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu pula menjadi lokasi program Quran Awa di Sabah. Ia menyaksikan lebih 200 peserta bersama-sama membaca ayat-ayat suci yang dipimpin Ketua Imam Masjid UMS Ustaz Muhammad Razali Saidin dan RTM turut menjayakan program Malaysia Quran Hour di Masjid Muhammadi Angkasa Puri. Bacaan dipimpin Ketua Masjid Muhammadi, Ustaz Muhammad Rabi Abdul Ghani. Seorang pegawai veterina menghadapi empat pertuduhan membabitkan rasuah di Mahkamah Stesen Johor Baru. Bagaimanapun tertuduh yang merupakan ketua unit Ruminan Jabatan Perkhidmatan Veterina Johor mengaku tidak bersalah terhadap semua pertuduhan tersebut. Dalam pertuduhan itu, tertuduh didakwa menerima dua keping cek Maybank Islamik bernilai RM5,000 dan RM10,000 pada 1 Ogos 2013 dan 22 Oktober 2013 di kampung Belahan Tampuk, Rengit, Batu Pahat. Ia bagi mendapatkan kerja membekal dan menghantar 20 penjantan dan 100 ekor kerbau betina bakar sawah kepada Jabatan Veterina Johor. Bagi pertuduhan seterusnya, tertuduh didakwa menerima dua keping cek Maybank Islamik bernilai rm ringgit dan rm ringgit atas nama isterinya pada 21 Januari 2014 dan 10 April tahun sama. Kesemua pertuduhan mengikut Seksyen 155 Kanun Keseksaan dan boleh dihukum mengikut akta sama yang boleh membawa hukuman penjara hingga dua tahun atau denda ataupun kedua-duanya sekali. Hakim membenarkan ikat jamin rm ringgit serta meminta tertuduh melaporkan diri di pejabat SPRM Batu Pahat setiap bulan hingga selesai kes sebutan semula kes pada 26 Julai ini. Mayat Taufik Alias 24 tahun pemuda kurang upaya yang hilang dihanyutkan arus deras dalam kejadian banjir di Hulu Langat petang Sabtu lalu ditemukan 254 petang tadi. Mayatnya ditemui dekat Tanjung Niah 1 km dari Institute Kemahiran Belia Negara IKBN Dusun Tua. Menurut penolong pengarah bomba dan penyelamat Selangor, Muhammad Sani Harol, mayat Taufik ditemukan di dalam sungai dan telah diserahkan kepada polis untuk urusan seterusnya. Taufik dihanyutkan arus deras selepas seluarnya tersangkut pada motosikal yang telah dijumpai pasukan penyelamat semalam. Visual detik-detik cemas yang dialami Taufik dimuat naik di media sosial dan menjadi tular tidak lama selepas kejadian. Dalam pada itu, dianggarkan 30 buah rumah di kampung Sungai Micu, Batu 13, tengah hulu langat terjejas akibat banjir yang melanda petang Sabtu lalu. Tinjauan RTM ke kampung tersebut mendapati mangsa banjir sedang membersihkan rumah masing-masing. Cuaca yang baik hari ini dimanfaatkan sepenuhnya penduduk kampung. Rata-rata mereka yang ditemui dilihat masih dalam keadaan trauma akibat bencana itu. Kejadian dia ada macam tiba-tiba. Ada -tiba. hujan hujan dalam pukul 2 ke pukul 3 macam tu. Dalam setengah jam air naik. Kita nampak air sungai belakang tu dan naik dah. Tu perkara biasa. Tapi kita dah duduk rumah pasal hujan, tiba-tiba air dah masuk dalam dapur. Weh terkejutlah. Nasib aku lah dah. Nasib aku tolong. Kau ambil kain kau kat pintu tak nak lah. Dia tolak air. Ah ha, menjerit-jerit minta tolong. Uh -huh. Tak ada orang. Orang kemas masung sendiri lah. Saya pun dah semangat tengok rumah ni. Tengok kain lagi hari nak raya. Rumah macam apa entah. Macam kepala pecah kan. Uh -huh. Musibah. Tak tahu le joke apa lah. Hujan lebat yang bermula sejak pukul 2 petang hingga 4 petang kemarin menyebabkan air Sungai Langat, Sungai Lui, Sungai Perdik, Sungai Serai, Sungai Jernih dan Micu naik mendadak. Banjir melibatkan kawasan di sepanjang tepi Sungai Hulu Langat di Batu 10 hingga Batu 19. Orang ramai diminta tidak membuat sebarang spekulasi berhubung kelewatan pasukan penyiasat mengeluarkan rangka pesawat Hawk 108 yang terhempas di Kemaman, Terengganu, Khamis lalu. Panglima Tentera Udara di Raja Malaysia TUDM, General Dato' Sri Afendi Buang menegaskan TUDM tidak berkompromi dalam soal keselamatan pesawat dan pegawainya. Siang tadi, sekumpulan wartawan dibawa ke lokasi nahas di kampung Iaia, -Ia, Kemaman, Terengganu bagi memberikan gambaran sebenar kesulitan yang ditempuhi pasukan lembaga penyiasat nahas menurut datuk sri Effendi, usaha membawa masuk jentera berat untuk mengalihkan rangka pesawat itu sukar berikutan keadaan muka bumi yang berpaya gambut kawasan ini, kawasan satu kawasan hutan jauh daripada uh, line of communication jalan apa semua ya. dan satu lagi adalah kawasan paya kan di sini water table dia uh, uh, tinggi Uh, apabila kita keluarkan air daripada situ kan uh, mata air itu sentiasa uh, mengisi dia balik TUDM turut mendapatkan bantuan bagi melancarkan usaha pencarian dan pengumpulan serpihan termasuk dari regiment askar jurutera diraja polis diraja malaysia dan institut penyelidikan sains dan teknologi pertahanan stride Tragedi pesawat terhempas itu mengorbankan dua juruterbang TUDM, Major Hasri Zahari 31 dan Major Yazmi Muhammad Yusof. Keadaan uh, tanah gambut dan juga berpaya di kawasan uh, berhampiran kampung Ya'iyah, Kemaman, Terengganu ini dan juga kesukaran untuk membawa masuk jentera berat ke dalam lokasi di mana pesawat Hawk uh, tersebut terhempas. Uh, adalah antara penyebab utama kenapa uh, banyak perkara yang belum terungkai dalam usaha mendapatkan semula uh, uh, serpihan pesawat yang terhempas itu. Justru orang ramai haruslah menghindari sebarang bentuk uh, telahan dan juga andaian berkaitan dengan apa yang berlaku terhadap pesawat malang itu. Aziz Harun untuk Berita RTM. Migrasi unit amanah saham Bumi Putra (ASB) daripada unit trust system (UTS) kepada fund distribution system (FDS) akan memanfaatkan lebih 9 juta pelaburnya. Antara kemudahan yang bakal dinikmati capaian urus niaga lebih luas dengan rangkaian cawangan ejen menawarkan ASB meningkat kepada 2,262 berikutan penyertaan Bank Simpanan Nasional (BSN), M Bank dan Afin Bank. Jadi bagi saya tujuan kami nak menerangkan begini supaya para pelabur rancang untuk tentang pelaburan mereka kalau ada keperluan janganlah datang pada 23. Dan kita kita warwarkan 23 tu kita tutup. 28 nanti kita, dengan sistem baru kita tidak perlu ada buku. Ini dengan hanya IC datang dan kita boleh berurusan. Itu yang paling penting sekali. Amanah Saham Nasional Berhad ASNB, anak syarikat milik penuh permodalan Nasional Berhad TNB, baru-baru ini mengumumkan akan menambah baik sistem operasi ASB pada 23 hingga 27 Jun di seluruh negara kecuali Kelantan dan Terengganu. Susulan itu, urus niaga ASB akan ditangguhkan sementara untuk sehari pada 23 Jun. Ia selaras usaha ASNB untuk menarik minat masyarakat khususnya golongan muda untuk merancang kewangan dengan baik dan melabur dalam ASB. Sememangnya batik tak lapuk dek hujan tak lekang dek panas dan menjadi pilihan sepanjang masa termasuk untuk dipakai di pagi Syawal. Dan menyedari permintaan terhadap batik sentiasa ada, anak jati Pasir Mas Kelantan, Rosman Ibrahim menawarkan pelbagai fashion pilihan berasaskan batik di butiknya, Gaya Warisan Collection sempena Aidilfitri kali ini Butik Gaya Warisan Collection yang terletak di Jalan Tunku Abdul Rahman ini telah beroperasi 15 tahun dengan menawarkan batik yang menitik beratkan pemilihan corak rekaan, motif kain dan warna kerana ingin menjaga kualiti batik yang dihasilkan. Malah corak yang dihasilkan juga hanya ada satu bagi setiap rekaan. keunikan gaya batik gaya warisan macam kita kita hanya teka kepada batik keluar lukis tangan. maknanya kebaikan batik-batik di gaya warisan ini hanya lukisan tangan tak ada yang pakai mesin ataupun yang printer pakai digital punya printer mesin jadi keunikannya mana dia hanya satu dalam dalam banyak batik itu hanya satu sahaja walaupun dia dibuat pada orang yang sama tapi sebab kita bancuh warna design desain pun satu orang satu satu uh, buat warna. Ha, jadi kalau dibuat kali kedua pun benda tu akan tak tak akan sama. Selain pakaian sedia dipakai, butik itu juga menawarkan kain pasang, sampin dan kaftan pada harga berpatutan. Kaftan batik semestinya termasuk dalam senarai pakaian raya tahun ini kerana keselesaan potongannya lebih praktikal, ringkas bergaya dan sesuai semua jenis potongan tubuh. Menurut Rozman lagi, kaftan sesuai dipakai pada acara rasmi maupun santai dan paling utama motif batiknya begitu eksklusif kerana dihasilkan sendiri pelukis batik yang menetap di Kelantan. macam dari segi batik masa dulu dia kemaikan dia, dia dia desain dia padat crowded warna-warna pun terang-terang garang-garang tapi di gaya warisan sekarang ni kita buat warna terpesta, corak apa corak abstrak. Antara koleksi-koleksi yang akan kita ketengahkan untuk uh, raya pada tahun ini antaranya adalah jubah. Jubah yang berkonsepkan batik yang mana terdiri daripada material uh, span rayon. Fikri dan Jacob. Selain itu kita juga mengetengahkan batik-batik yang berkonsepkan mini gurung dan daripada kaftan, daripada kemeja batik sendiri. Kepada anda yang masih tercari-cari pakaian sempena satu syawal, apa kata berkunjung ke Gaya Warisan Collection di Jalan Tuanku Abdul Rahman. Pastinya pilihan yang ada tidak akan mengecewakan. Menjelang Sukan SEA 2017, skuad rugby negara mahu mencipta sejarah dengan memenangi emas pada temasha terbesar di Asia Tenggara itu nanti. Ikuti laporan Muhammad Afiq Anwar. Walaupun ketika ini dalam bulan Ramadan, latihan berintensiti tinggi terus dilakukan pasukan rugby negara. Ia bagi mengekalkan kecegasan dan prestasi barisan pemain. Misi hanya satu, iaitu memenangi pingat emas pada Temasha Sukan C 2017 Kuala Lumpur. Bagi jurulatih Muhammad Saizul Hafifi Maknor, barisan pemainnya kini berada pada prestasi terbaik selepas mengadakan latihan dan beberapa siri perlawanan persahabatan di Sekolah Sukan Tungku Mahkota Ismail, SSTMI Kota Tinggi. Kemudahan yang terdapat di SSTMI banyak membantu menyiapkan pasukannya, melakukan persediaan serta mengekalkan kecergasan meskipun ketika berpuasa. Kita masih lagi mengekalkan kecergasan yang sama lah, walaupun bukan di, walaupun di bulan Ramadan. Sebab fasiliti yang ada di SSTMI ini bagi saya memang cukup untuk kita jalankan latihan sepenuh masa berdasarkan dengan lampu limpah batu malam dan juga dewan-dewan yang boleh kita guna kat sini. Jadi uh, jadi saya harap latihan di SMA ini kita uh, kita akan dapat uh, bagi impak yang tinggi juga lah pada atlet-atlet. Beberapa perlawanan persahabatan akan teruskan diadakan dengan kelab-kelab rugby di Ibu Negara pemain dari cuti Aidilfitri. Sementara itu, Kapten Pasukan Zulkifli Azmi yang akan membuat penampilan kali kedua di Sukan Sea yakin pasukan negara mampu mengulangi kejayaan mara ke final seperti dua tahun lalu di Singapura. Namun ketika itu, pasukan negara sekadar meraih perak selepas tewas kepada Filipina. InsyaAllah kami akan cuba lakarkan sejarah baru untuk rugby negara sebab kami sebelum ni tak pernah lagi untuk dapat apa ingat mas untuk rugby sevens. Jadi kami akan cuba buat yang terbaik dan kebaik sejarah baru untuk Rabi Negara. Manakala bagi Muhammad Firdaus Tarmizi, tidak sukar baginya untuk mencari keserasian bersama rakan sepasukan yang lain. Buat masa sekarang sampai sekarang ni uh, tak ada lagi sebab aa, dalam tim ni pun semua kita orang dah kenal lah. Senang cerita kami memang besar sekali dekat aa, ramai daripada sekolah sukan kan. So dah main lama, so tak ada apa-apa masalah bagi kami. Sukansi kali ini merupakan yang pertama buatnya dan berikrar untuk memberikan aksi terbaik jika diberi peluang. Lembaga Pengarah Usaha Sama Liabiliti Terhad Bola Sepak Malaysia FMLLP memutuskan hanya menerima satu rayuan daripada tiga perkara dikemuka Persatuan Bola Sepak Kelantan, KAFA. Menerusi satu kenyataan media dikeluarkan FM, LLP yang dihantar menerusi email merujuk kepada surat rayuan kedua dihantar KAFA kepada FM, LLP bertarikh 8 Jun. Rayuan dikemukakan KAFA bagi meringankan pemotongan enam mata. Seterusnya dibenarkan mendaftar pemain asing baru dan diberikan masa supaya boleh menyelesaikan tunggakan-tunggakan telah dibawa ke perhatian lembaga FM, LLP untuk dipertimbangkan. FM LLP berlembut hati mengurangkan pemotongan jumlah enam mata yang dipotong kepada hanya tiga mata. Keputusan ini dibuat berdasarkan inisiatif KAFA melengkapkan pendaftaran pasukan dengan mengemukakan pelan pembayaran untuk jumlah-jumlah yang tertunggak. Manakala dua lagi rayuan ditolak. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Idris Harun menafikan kerajaan negeri membenarkan pemimpin politik bukan Islam berpolitik dalam masjid. Datuk Seri Idris membuat kenyataan itu sebagai merujuk ucapan adun Klebang Datuk Lim Ban Hong di Bukit Rambai baru-baru ini yang tular di laman sosial dan didakwa berlaku dalam masjid As-Salihin. Sebaliknya, beliau menjelaskan majlis penyampaian sumbangan Hari Raya Adun Kelebang itu berlangsung dalam balai raya yang dijadikan ruang solat Khariah Bukit Rambai sementara menantikan projek baik pulih Masjid As-Salihin siap. Saya ingin jelaskan di sini bahawa tempat di mana yang menunjukkan gambar yang berhormat sedang bucat itu, itu bukanlah Masjid Bukit Rambai. Untuk makluman sekalian, Bukit Masjid Bukit Rambai sekarang ini dalam proses renovasi, dalam proses penambahbaikan semula. Jawapan Datuk Seri Idris itu disalur kepada media melalui aplikasi WhatsApp dari Mekah Arab Saudi. Beliau berada di tanah suci kerana mengerjakan ibadah umrah. Baiklah, visual Malaysia Quran Hour yang berlangsung di seluruh negara hari ini mengakhiri pertemuan kita. Kita saksikan. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia.